Wow, yalah wow. Ya, yeah. Habis dah enam krim Nanna. Wow, eh Bunga. Bunga nak pupu? No. Sure. Pupu lah, pupu. Nanna wait. Bunga nak pupu? Bunga? I thought you want to pupu? Cancel order? Hey, Bunga? Bunga elak. Sayang nak. Bunga nak pupu? No? No. Si nak tunjuk macam mana caranya untuk kita buat samosa my sifu bibi ni make sure api kita tak terlalu besar tau. Okay, supaya samosa kita dapat kita goreng dengan cantik lah macam ni. Okay, Bunga.